Both. Kita saja yang tahu. Sampah. STICKDOG. Orang. Yeah. Ah. Batu. Ah, okay. Ya. Ada kuasa. 1, 2, 3. Apa lagi? Aku. Tuh. Gambar. Okay, 3. Nice. Itulah guys, terakhir kita akan jumpa STICKDOG. Good job, good. Next time, jam 5 kita buka nih kubur. Tengok-tengok hilang, mau curi. Oke, kali terakhir kita akan nampak STICKDOG. Terima kasih. Oke, STICKDOG, bye. Panjang video tu. Tak apa. Okay. Bye. Abang sedih dengan pemergian STICKDOG. Hari ini merupakan hari pengebumian STICKDOG.